Wih, thank you sih. Ya Allah, Rabbi. Ya Allah, tak kisah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, terima kasih aku. Aku bukan, siri hari kata, aku bukan pasal duit. Aku pun tahu, tak pasal singa ni. Tapi dia rasa banggol tak singa lalu. Ya Allah, thank you so much sih. Ya Allah, tak perlu beban lah. Tapi gak terima kasih. Dan mau wikawai rasa tu benda tu. Allah, Rabbi. Dah boleh lah. Oh, Abi Imeh, thank you for the go to. Ya Allah, Rabbi. Amui boy, aku nak tengok Lita. Ya Allah, okay. thank you Zee. Tunjukkan aku. Tunjukkan murah tu, TMJ. Ya Allah, thank you bro. Semoga sentiasa dimurahkan rezeki. Semoga bisnes makin maju. Ready. Multi-millionaire, ha? Ah, ready mana? Okay. Bye, we grow, so. Tunggu. Thank you. Girl! Thank you, Zee. Allah. Dia, ni dah ni. Apa tak jumpa? Sultan in the house. Ui, thank you. Ni the real Sultan. Darina. Rasa betul dah ni. Dia dah Sultan ni sebenarnya ni. Sultan pemurah mari dah. Assalamualaikum and good morning. Good morning. Ya Allah, Rabbi gila. Kau boleh layan, Riz? Hah? Kau boleh layan? Serius lah? Masya Allah, semoga dimurahkan rezeki. Semurah-murah rezeki. Ayah apa ni? Kau rasa demo dah sultan pemurah. Apa bagi dah? Sebab ada atur beg kat TikTok hari tu macam kata dia ni asih ni mungkin. Rasa je lah. Tapi apapun, thank you lah. Tapi Boawi, tolong. Minta tolong lah. Kau rasa malu. Serius. Kau rasa malu bila demo duduk ya. Rasa macam ya, bawa. Serius. Tak boleh gila.